Stiamo lanciando il programma che non c'è. Tujuan utama program ini ialah untuk memastikan budaya cintakan ilmu berjaya dipupuk di kalangan semua lapisan masyarakat, terutamanya golongan pelajar lah, pelajar dan guru, selaras dengan haluturu kerajaan untuk mewujudkan masyarakat yang kaya maklumat. Jadi sebagai galakan kepada kita semua, diadakan satu camp dan pada tahun ini diberi kita 3 hari. Selain daripada pelajaran membaca 10 minit, kita ada lagi macam-macam aktiviti yang telah disusun oleh pihak sekolah, oleh pihak pusat sumber sekolah dengan kerjasama banyak lagi agensi lain, bermula hari ini sehinggalah hari Rabu, 4 hingga 6 hari bulan. Pelajar dan guru-guru yang dirahmati sekalian, sifat suka membaca ialah satu amalan mulia dan seharusnya dijadikan budaya seumur hidup. Membaca adalah langkah untuk menimba ilmu, memperkayakan maklumat, ilmu pengetahuan dan kebolehan dalam pelbagai bidang.
video upon the screen. I looked around and what I said about it, the students were crying, very emotional, and it made me really touched to see that teachers make such a big impact on their students here at a great job. So what do you think about Kamala? She seems like a wonderful lady. I wish I got to spend more time to get to know her, but I wish her all the best of luck. Saya Eva Syafiah binti Amran daripada TVJ PSS SMK Jerang. Tajuk utama yang akan dibincangkan pada hari ini adalah berkenaan dengan Kem Membaca Satu Malaysia bagi tahun 2016. Kem Membaca Satu Malaysia atau boleh disebut sebagai KM1M ini merupakan salah satu program Kementerian Pelajaran Malaysia di bawah program Gerakan Tanah Menikmati Oscar Puspa Menara. Di sini lah Wisma Hukum Sarasi meraduh akal kemampuan peribadi. Kita wajar berpesta di kabupaten menghayati segala nikmatnya seindah syahdu dalam tenang waktu usyuk di pustaka. Lebih cepat kita terasa, lebih cepat. Like a crew upon a ship, we'll sail the seas of learning
gaining knowledge on the trip. I'm hoping for smooth sailing, though we're bound to hit bad weather. We'll be okay as long as we all learn to stick together. Everybody makes mistakes. Sometimes I'll get things wrong. Our crew is good.